Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Malaysia Madani dan salam Aiman Wadah. Kami ini kumpulan satu akan membentangkan ataupun menunjukkan sedikit lakonan pendek berkenaan dengan satu tokoh bahasa Melayu yang sangat terkenal iaitu adalah Abdul Hassan. Di mana keterlibatan beliau di dalam sistem pendidikan kita pada hari ini sangatlah menonjol. Oleh itu, kami ingin menunjukkan sedikit lakonan pendek berkenaan dengan beliau. Ayo! Selamat datang ke rancangan bicara. Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Tan Sri Muhammad Khairul Adib Abdul Rahman berkata ia sebagaimana termaktub dalam Perkeliling Perkhidmatan Bilangan 1 tahun 2020 itu kita memastikan bahasa Melayu diperkasakan dengan kita minta dengan mentor-mentor bahasa untuk pastikan penggunaan bahasa yang lebih meluas, kita bahasa ini itu muda bahasa merujuk kepada pegawai yang ditauhi ahli ketua pengarah Dewan Bahasa dan dalam surat, dokumen, laporan rasmi serta teks ucapan. Fatin, awak rasa kan bahasa Melayu kita sekarang ni dah cukup kuat ke dalam pendidikan tinggi? Hmm, saya rasa kadang-kadang tak cukup kuat lah Ipa sebab banyak istilah science dan teknologi masih gunakan bahasa asli. Seperti contoh, bahasa Inggeris. Uh, betul tu. Tu bukan ke, tu, macam kenal. Lah. Tu bukan ke? Abdullah. Oh, tersenang. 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 Tersenang, tersenang. Tersenang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita nak kenal seorang pahlawan yang bernama Abdullah Hassan yang menjadi arkitek di sebalik kekuatan bahasa Melayu yang kita gunakan pada hari ini. Jom kita tengok. Okey, terima kasih Hika. Jadi, siapakah Dr. Abdullah Hassan ni? Mari kita rungkaikan bersama-sama. Jadi, Dr. Abdullah Hassan ni merupakan salah seorang tokoh bahasa dan ahli linguistik yang amat berpengaruh di Malaysia. Beliau memainkan peranan penting dalam pembangunan dan pemartaban bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu, bahasa komunikasi dan bahasa kebangsaan sumbangan beliau amat besar dalam pelbagai bidang terutamanya dalam linguistik, pendidikan bahasa dan perancangan bahasa di Malaysia. Eh, Assalamualaikum Cik. Cik ni bukan Abdullah Hassan ke? Waalaikumsalam. Ya, saya memang Abdullah Hassan. Cik Budu ni siapa ya? Saya Fatin. Yang kawan saya ni nama dia Ika. Kami dua orang pelajar IT di sini. Oh, macam tu. Jadi, apa hajat Cik Budu ni datang kemari? Oh, kalau boleh kami nak Encik ceritakan sedikit sebanyak tentang Bahasa Melayu dan pengalaman Encik sepanjang menjadi tokoh Bahasa Melayu yang terkenal. Boleh, tiada masalah. Tapi saya rasa tempat ni macam kurang sesuai. Mari ikut saya. Ayuh! Uh, Okey, uh, boleh duduk dulu. Sederh. Encik, boleh tak ceritakan macam mana Encik terlibat dalam pendidikan dan bahasa Melayu? <coughs> Cerita dia panjang sebenarnya. Dahulu waktu saya kecil, saya berfikir bahawa bahasa Melayu ni bukan sekadar alat untuk kita berkomunikasi. Jadi sejak hari itu saya berazam untuk bersama-sama membangunkan kurikulum pendidikan Malaysia supaya kita dapat mengangkat bahasa Melayu itu lebih daripada sebuah bahasa yang kita anggap sebagai tradisi. Dan juga ia akan jadi sebuah bahasa iaitu bahasa ilmu yang kita kenal pada hari ini. Jadi maksud Encik bahasa Melayu bukan saja untuk komunikasi harian? tetapi untuk ilmu sains, teknologi dan matematik. Tepat sekali. Bahasa Melayu merupakan bahasa yang bukan sekadar untuk alat komunikasi. Ia merupakan bahasa ilmu. Dan kita lah yang sebagai rakyat Malaysia yang berbangsa Melayu ni perlu angkat bahasa kita. Jadikan sebagai sebuah bahasa yang boleh kita gunakan dengan lebih meluas pada masa akan datang. Kalau begitu, Encik macam arkitek bahasa Melayu moden tak? Lah. Bukan ah, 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 ah. macam tu. Arkitek dia perlukan kerja. Tapi, kalian berdua ni adalah generasi muda. Yang termasuk dalam salah satu target negara pada masa kini untuk membangunkan bahasa kita. Aduh. Saya rasa saya sakit pingganglah duduk lama-lama macam ni. Jom kita berjalan sikit ambil tenaga. korang orang muda bukan boleh duduk banyak sangat. Ayuh. Encik, apa nasihat Encik untuk kami ini sebagai pelajar IPT nak majukan Bahasa Melayu? <coughs> Pada pendapat saya, kita sebagai anak muda ni perlu menganggap Bahasa Melayu ni bukan sekadar bahasa yang kita guna untuk sampai dengan maklumat dan juga isi hati kita kepada orang lain. Kita perlulah bawa Bahasa Melayu ni sebagai sebuah bahasa ilmu dalam pendidikan kita. Supaya bahasa Inggeris dan bahasa-bahasa lain tidak dapat memonopoli kancah pendidikan di negara kita. Sebab bahasa Melayu ini bukanlah sekadar alat komunikasi. Bahasa Melayu ini identiti bangsa kita sebagai sebuah bangsa Malaysia. Wah, Cik, saya rasa lepas pesanan Cik tadi saya rasa lebih bersemangat untuk menggunakan bahasa Melayu. Wah, baguslah kalau macam tu. Sebab saya ingin melahirkan lebih ramai anak-anak muda yang tahu untuk menghargai bahasa Melayu. Bukan sekadar bahasa yang menjadi tradisi, tetapi bahasa yang mereka guna untuk menyampaikan ilmu di dalam kehidupan mereka. Seterusnya, mari kita sama-sama lihat apakah sumbangan beliau dalam bidang bahasa Melayu. Saya serahkan kepada rakan, -rakan karib saya, Ika. Okey, terima kasih saudari Fatin. Sekarang mari kita masuk untuk sumbangan Dr. Abdullah Hassan. Okey, yang pertama, Cuba bayangkan Dr. Abdullah Hassan ni Kalau nak ikutkan berapa banyak karya yang dia dah tulis Mesti kita tak ambil hormat punya Sebab memang banyak Kalau nak tahu berapa Beliau telah menulis sebanyak 27 27 buah buku Mengenai bahasa, tata bahasa dan juga linguistik Bukan tu saja, Beliau juga telah menterjemah 11 buah buku juga Penterjemahan ini juga sangat penting untuk bawa masuk ilmu yang dari luar ke dalam bahasa Melayu. Okey, dalam sambungan yang kedua pula, kita masuk ke dalam bidang penyelidikan yang luas. Cuba awak semua bayangkan Dr. Abdul Hassan ni, dia, beliau mengajar. Dalam masa yang sama, beliau sering melakukan penyelidikan dalam pelbagai bidang. Kritikal Bahasa Melayu. Skop kajian beliau ni bukan sempit tapi sangat luas. Ia merangkumi tata bahasa, perkamusan, teknik berfikir dan lain-lain sehinggalah komunikasi interpersonal. Ini juga menunjukkan bahawa beliau juga seorang yang komprehensif. Baiklah, kembali bersama saya, Ika. Untuk kita telusuri mengenai sumbangan Abdullah Hassan. Okey. <tuh> yang bahagian yang paling menarik sekali yang saya nak ulas kat sini ialah mengenai kolaborasi ilmu yang produktif. Beliau iaitu Abdullah Hassan terkenal dengan kerjasama rapat bersama istrinya yang bernama Ainun Muhammad. Gabungan antara beliau dan isteri beliau dapat menghasilkan siri buku yang popular dan memudahkan kefahaman orang ramai mengenai bahasa Melayu dengan lebih mendalam. <coughs> beliau juga telah menghasilkan 10 buah buku mengenai ilmu pemikiran. Selain itu, beliau juga menghasilkan 8 buah buku mengenai ilmu komunikasi dan akhir sekali menghasilkan 10 buah buku mengenai yang dapat menghasilkan kamus. Usaha usaha mereka bersama-sama ini betul-betul memberikan impak yang besar dalam dalam memahami dalam memahamkan orang ramai mengenai bahasa Melayu. Okey semua, kita dah tengok banyak sangat sumbangan Dr. Abdullah Hassan. Buku dia ada 27, Kerjasama dengan isteri dia, terjemahan buku ada 11. Dan tapi peranan beliau yang paling besar dan yang paling penting sekali memperjuangkan bahasa kebangsaan. Okey, mari kita tengok. Bayangkan beliau bukan sekadar cakap kosong, tapi beliau betul-betul membuktikan bahawa bahasa Melayu ni betul-betul ada kuasa. Okey, beliau juga fokus untuk memastikan bahasa kita ni mesti digunakan secara meluas. Macam mana? Hmm, salah satunya beliau menjadikan bahasa Melayu dalam pendidikan beliau beliau mengatakan bahawa bahasa Melayu ini tidak boleh menjadi bahasa kedua atau bahasa ketiga terutamanya kita sebagai rakyat Malaysia untuk digunakan kenapa? Hmm, sebab Jadi sebab sebab bahasa Melayu ni bukan sahaja hanya cakap-cakap di kedai kopi. Tetapi bahasa Melayu perlulah ada. Perlulah digunakan dalam urusan rasmi seperti urusan di pejabat, urusan di mahkamah dan urusan rasmi yang lain. Kenapa semua ni penting sangat? Sebab kita tak nak bahasa Melayu kita dipinggirkan lah. Abdullah Hassan dah banyak dah berjuang supaya bahasa Melayu tu bukan sekadar bahasa warisan. Tetapi bahasa ilmu, bahasa kerja dan bahasa kemajuan. Selain daripada apa yang Ika cakap tadi, saya nak tambah lagi satu. Dr. Abdullah Hassan turut memainkan peranan yang sangat besar sebagai pendidik dan ahli ekonomi yang berwibawa. Sebagai seorang pendidik, Abdullah Hassan telah berkhidmat di beberapa institusi pengajian tinggi seperti contoh Universiti Kebangsaan Malaysia (UKM), Universiti Pendidikan Sultan Idris (UPSI) dan beberapa institusi pendidikan lain. Di UKM, beliau merupakan antara tenaga ekonomi terawal yang membantu menubuhkan dan memperkukuhkan fakulti bahasa dan linguistik. Peranan beliau amat penting dalam membina asas buku bagi pengajian linguistik Melayu di universiti tersebut. Melalui pengalaman dan kepakaran yang luas, beliau telah melatih ramai pelajar yang menjadi ahli bahasa, pensyarah, penterjemah dan penyelidik yang berkualiti pada zaman sekarang. Kesimpulannya, sumbangan dan peranan Abdullah Hassan amat besar dalam dunia bahasa Melayu dan linguistik. Beliau bukan sahaja tokoh N1 tetapi malah seorang pendidik yang telah banyak berjasa kepada negara. Hasil usaha dan perjuangan beliau menjadikan bahasa Melayu terus kukuh sebagai bahasa ilmu, bahasa rasmi dan lambang identiti bangsa Melayu.